Hai, apa khabar semua? Salam sejahtera, kembali bersama saya lagi untuk analisis chart hari ini ya. Okey, so untuk hari ini kita ada bersama kita ada gold lah, XAU USD gold. Okey, so okey, cerita sikit kenapa saya entry sini. Disebabkan ada king dekat sini ya. So saya entry actually based on king. Uh, Sajalah try kan. So ada king sini. And then dekat sini pun macam ada support kan. So king then support. So I thought is QMTR lah. QMTR king lah. So time candle dia ada rejection sikit-sikit, dia naik balik. I try lah entry kan. So entry. Tengok price dah mencana. So cari-cari tengok mungkin dia nak buat fake out. So dia dah ada resistance dekat area-area ni, mungkin dia akan just cocok atas and drop lah. So kena tahan lah, kena naikkan stop loss lagi, cari zone-zone. So I think dia react dekat base ni lah. So kalau you marking body dia, lebih kurang lah body lah. So dia cari base yang dekat atas sekali, dekat atas ni lagi. So yang kalau tadi ikut zone, kalau letak stop loss kat sini memang dah kena lipat sebelum dia terjun lah. So nasib baik saya nampak macam dia nak buat fake out, so tarik lagi lah. Tadi memang stop loss naik tinggi-tinggi sini sebab memang takut nanti lipat sekejap turun kan. So tarik atas-atas and then lepas dia dah tengok dia dah ada movement sikit turun, dan baru kita tolak balik ke bawah lah to be safe lah kan. Takut nanti dia lipat atas balik. So ni memang based on ni saja king and then QMTR ada support sini, tapi nampak gayanya tak jadi sangat. Dia cocok tinggi lagi. Dia ambil base yang dekat sini, base drop dekat sini. Then in between ni dia ada nampak, okay, kalau kita masuk time frame yang lagi kecil, okay, you boleh nampak dia ada resistance juga dekat sini. So dia dah macam MPL lah. Dia ada resistance dan dia cocok atas dan baru dia drop. So dekat area ni lah dia datang balik. Agak bahaya jugalah kan. Dia pun tak kena, dia sebenarnya belum sampai base lagi lah, around this area lah. So actually I think it's still main dekat area king tadi, dekat ni, dekat base drop ni. Cuma zone ni dia tercocok atas sikit lah. Tercocok atas sikit. Dia masih dalam macam ni kan, zone king ni. So dia tercocok atas sikit lah. Dia pun belum, ni kalau dekat base area base ni lah. So actually tadi memang letak stop loss tinggi-tinggi lah sebab takut dia just saja nak cocok and then dia terjun. So nasib baik lah. So dapat lah macam tu, nasib baik. Kalau tidak dah lipat dah. Kalau letak stop loss ikut zone kan. Kalau letak stop loss ikut zone, letak sini ke mana pun dah kena lipat dah kan. Sebab I entry based on QMTR ni. Ada support, lepas tu ada king. Ada support. Sini ada support, and then dia ada cocok atas, cocok bawah, cocok atas, dan baru dia drop. So, I ingat dekat area ni actually dia pun dah respond dah sikit-sikit sini. Dia dah turun dalam 20 lebih pip lah, tapi tak cukup lah. Lepas tu dia naik balik dan dia drop lah. So, nasib baik lah. Ni tak masuk lot besar sebab kalau masuk lot besar memang tak berani lah tarik stop loss sampai tinggi-tinggi kan. Ni nasib baik just masuk kecil-kecil macam ni untuk try lah, dapat apa-apa yang dapat lah hari ni punya makan kan. Okay, so lepas next okay, cat chef pun masuk pun sebab ni lah, dekat area ni ada king kan. Cocok bawah, cocok atas. Then dekat sebelah sini ada support, and then last dia ada king, dia cocok bawah, cocok atas, dia drop. So tadi tunggu candle close, area candle close, lepas tu masuk lah. Tengok dia naik balik sikit, dia betul-betul pergi ke area ni lah. Actually ni masuk terlalu awal. Kalau sabar sikit kan, sabar ataupun PO dekat zone ni ke line yang dah dekat area support ni, mungkin boleh dapat pucuk lah. Tapi time tu biasalah kan, tak sabar-sabar punya kan. Tak sabar-sabar punya pasal, bolehlah actually tak payahlah pucuk-pucuk lah. Kadang-kadang nanti miss kan. Tapi ni pun tak 100% sure dia nak terjun sampai mana. Takut nanti dia lipat balik atas sebab dia tengah uptrend ni.
dia tengah uptrend. Tapi kalau tengok time frame besar, dia actually ada structure breaker. So dia higher high sini, lepas tu dia buat lower low, lower high. Lower high dia dekat sini, lepas tu lower low lagi. So dia punya area dekat sini lah. Structure breaker dia dekat sini. So I ingat dia boleh continue trend turun lah. Main dekat area ni lah. Kalau dia tembus ni memang tak tahulah. Sebab dia dah tembus, kalau dia tembus structure ni, dia dah break lah. Dia dah break structure ke atas lah. So mungkin dia nak continue uptrend balik lah. Ini tengoklah dia nak pergi mana. Harap dapatlah. Ini pun tadi floating banyak juga ni. Sebab masuk satu lot kan. So floating pun ngeri juga lah tengok. And nampak dia dah turun sikit. Tak tahulah ITP. Actually I nak TP sini tapi sini kurang sikit lah. 40 lebih pip lah. Tapi tengoklah kalau dia dekat sini dia macam tak boleh tembus-tembus lah. Memang I think memang kena close kat area ni lah. Sebab sini pun nampak ada resistance. Lepas tu dia ada drop base rally kan. Dekat sini pun ada rally base rally. So dekat sini area ni bahaya sikit lah. Mungkin dia akan ada reaction sikit lah dekat area ni kan. Tapi kalau ikut pucuk ke sini pun dalam 30 lebih pip saja. So dalam bawah ni lah logik lah 50 lebih pip. Tapi sebab tamak kan, I letak bawah sebab I masuk lambat sikit. Tapi I think ideally is here lah the TP lah kan. Kalau nak save lah. Kalau tak nak kena lipat ke apa kan. Dia nak terjun sampai bawah boleh. Dia nak break structure ni pun boleh sebenarnya. Sebab dia tengah downtrend actually kan. Dia dah break. Sampai ke bawah dia dah break. Belakang-belakang ni pun dia dah break lah. Ni pun dia dah break sini. Lepas tu dia break sini. Ya ni je lah belum break. So dia dah melantun kat area-area ni. So tak tahulah dia nak continue ke bawah. Break structure ni ke. Ataupun dia nak rebound kat sini. Untuk continue uptrend ke. Itu tak tahulah. Itu kena tengok lah. Okay so next. Okay, yang ni Euro JPY. Euro JPY pun sama lah actually. Yang ni time frame kecil sikit lah kena tengok. Ni pun dah M5 lah. Okay, so M5 kenapa masuk sini pun sebab ada king, cocok bawah. Sikit lah tak nampak sangat. Ini actually tak ada king pun jadi buat macam king. So dia macam ayam lah. Dia macam apa? Bukan ayam. Macam tembak. Tembak. Sebab nampak ada resistance. Ada support sini. Ada support. And then sebelum dia terjun, dia ada lah break dia macam cocok bawah, cocok atas sikit lah. Tak nampak sangat. Kalau macam ni nampak lah, dia cocok bawah, cocok atas kan. King kan. So tengok candle dia dah macam ada rejection, masuklah. Time ni dah tak masuk lot tak besar sebab dah floating banyak tadi kan. Dah floating dalam 6,700 dolar tadi. So dah goyang lah. So tak boleh takut nanti MC kan. So letak lot kecil. 0.3 dia turun. Lepas tu dia datang balik area king ni juga. Sekarang tak tahulah dia nak continue ke apa kan. So yang ni pun just based on time frame kecil. Based on ni sajalah support. Ada support. Lepas tu dia ada drop base macam ada king lah. Cocok bawah dia ada shadow ni lah. In between lah. So actually masuk area ni. And then harap-harap dia boleh drop lagi lah. Ini tak tahu lagi malam ni kot. Dia boleh terus lipat atas. Ikut suka dia kan. Okay, next is AUD CHF. Sebab AUD ni hari ni banyak lah. Dia banyak sampai pucuk-pucuk lah. So ingatkan boleh main lah dapat sampai pucuk-pucuk ni kan. So AUD CHF pun sama juga masuk. Yang ni risky sikit sebab main double top. Dia sebab I tengok structure breaker dia memang yang ni memang dah ada structure breaker. So yang ni high, low, lower high. Lepas tu dia buat lower low. So dia dah break structure ni kan. So ini consider extreme dia lah. That means this is the structure breaker punya high lah. So dia naik balik dekat area ni kalau dia tak tembus dia mungkin boleh lantun dekat sini kalau yang structure ni kuat lah. So I based on the ni sajalah double top and then of course ada QM lah high low low tapi QM ni pun dia dah lepas lah. So dia main dekat pucuk-pucuk lah sekarang. Harap-harap dia tak lepas lah. So nampak dia macam tengah turun sikit. Tak tahulah. Harap-harap dia boleh turun lah. Tapi ni just based on double top saja. Dia just based on resistance saja atas ni. Sebab resistance ni I nampak dia memang resistance yang dah break structure lah.
So just masuk based on double top punya ni lah. Kalau ikut Cikgu Hanzo aja, kalau double top ni biasanya TP sampai neckline. Tak tahulah neckline dia dekat sini atau dekat sini. Nampak dia sini memang banyak aktiviti lah. So rasa-rasanya sampai sini pun dah kira okey lah. Ni pun letak sajalah. Tak tahulah mungkin dia cocok terus kan. Kalau dia sampai area-area ni, dia ada respon dia macam tak dapat tembus ke, ada rejection ke. Kita close lah. Takut kan kena lipat sebab sekarang pun expose risk banyak expose. Besar tadi daripada $700 lebih loss kan. Floating takut tadi kan. Sebab semua masuk secara gesa-gesa, secara macam tak sabar-sabar. Tak tunggu retrace, lepas tu main masuk saja kan. Tapi nasib baiklah dia ada yang dah drop sikit lah. Ada yang dah ada sign macam dia nak drop. So next one is AUD SGD. AUD SGD ni actually masuk sebab based on dia ada compression lah. Compression dia macam dia kecil macam ni kan. Dia dah macam dah tak ada momentum. Ni kalau tengok AO dia ada buat divergence lah. Dia tengah AO tengah downtrend. Tapi dekat sini memang tengah uptrend lah. So hopefully betul lah apa yang analyze ni. Dia ada rejection sikit. So tapi belakang dia actually tak banyak sangat lah apa yang kita boleh refer kan. Sebab ni pun masuk actually terlalu awal sebab actually I masuk based on this one, based on ni QMTR based on ni support ada support lagi sini, dan dia ada base consider macam base lah, dia ada cocok bawah cocok atas, dia banyak aktiviti lah sini, actually masuk based on here. Tapi tengok dia tengah naik, then I nampak lah dia ada macam ada ni lah structure breaker double top. So it's actually dia ada macam base drop jugalah area ni lah. Area ni mungkin dia boleh rebound lah. So actually yang ni USD SGD ni tak cantik sangat lah entry pun tak tahulah, main teka je ni actually, sebab nampak ni kan, actually first is ada setup QMTR ni, ada nampak support banyak support, lepas tu dia cocok bawah cocok atas. So actually based on here, then sekarang dah tak tahu jadi entry apa dah jadi entry teknik harapan lah I think. So 9999, so I actually letak lah apalah tinggi lah stop loss sampai sini kan. Kalau dia nak break ni memang dah tak ada tempat lah lagi dia nak ni kan rebound kan, mungkin dekat QM level ni ke apa, tapi tak tahulah. Maksimum lah letak sini kan, biarlah dia tengok dia jalan, dia nak terjun ke apa. So harap kalau dia macam ada compression macam ni, so dia memang boleh senang sikit lah dia nak tembus sampai bawah ni kan, sampai lepas compression ni kan. And also because AO dah tunjuk dia ada divergence lah, dia turun, dan yang ni tengah naik. So adalah dia punya confluence sikit lah. Tak banyak, yang belakang entry tak cantik punya entry, tapi now kita boleh nampak dia ada confluence sikit lah, dia ada uptrend sini, lepas tu downtrend dekat ni AO. Awesome oscillator. Okay, and then next entry ialah AUD JPY. AUD JPY ni pun aduh, ini actually masuk pun base sebab AUD ni banyak ni lah SBR lah, support become resistant lah. That's why I masuk dia. Ini pun actually based on ni juga ada support, lepas tu base drop. Tapi miss tak lupa sebab nampak baru sekarang perasan ada ni. Dia dah ada SR flip dah, dia dah naik sini. Ni dah makan dah. Base ni actually SR flip ni dah telan dah. So yang ni kemungkinan dia boleh buat fake out dekat area ni. So time tu tak nampak, ingatkan dia boleh tahan ke apa kan. Sekarang baru kita ingat balik, jangan, Cikgu Mansur cakap jangan, kalau boleh jangan ni masuk dekat area SR flip ni kemungkinan back player dia nak manipulate ni, sebab dia dah nampak resistance kuat ni, orang ramai masuk kat sini, orang sell dekat sini, so kita pun pergi sell dekat sini pula. Aduh, ajar sendiri tak masuk otak. That's why I buat video-video ni untuk marah diri sendiri kan. Kalau saya tengok balik nanti saya marah, faham kan, marah diri sendiri kan. Apa hal, jangan masuk sini lah, ni ada SR flip ni, dia dah berinteraksi, dia turun, dia dah berinteraksi dekat area ni. So dia dah macam dah makan dah. So
So kalau big trader nampak biasanya dekat area ni banyak orang sell kalau dia dah naik sampai area ni kan, sebab nampak macam kuat kan. So banyak orang sell dekat area ni, that's why dia terus cocok ke atas. So tapi lepas nampak benda-benda ni tak ada choice lah. Either you nak tutup ataupun you nak tahan. Tahan, tarik lah stop loss atas sikit. Sebab I nampak pun dekat sini pun ada lagi banyak lah support lagi. Lepas tu ada ni tak clear lah sebab dia ni kan period kan dia dah tutup kan. So dia tak tahulah dia buat apa sini. So nampak gayanya dia dah naik sampai pucuk-pucuk lah ni actually dah naik sampai support ni lah. Dia dah buat shadow lah so dia tak terus tembus so nampak macam dia dah nak ada downtrend punya ni lah. Dah nak turun punya sign lah. And then dia ada buat structure breaker dekat time frame kecil. M15 nampak tak? Dia okey. M15 dia dah sebab sini tadi pagi memang susah dia nak break kan area ni dia banyak buat resistance dia buat support last dia break dia break ke bawah dia cocok bawah cocok atas lepas tu dia drop. So area ni tadi sebab masuk area ni kan tadi kan banyak sangat ni tinggi sangat so entry lagi satu lah dekat area zone ni kan. Sekarang pun tak tahulah apa dia nak buat kan. Daripada tadi dalam 700 lebih dolar floating. Oi, goyang gila, peluh, dingin semua terberak-berak. Then nasib baiklah sekarang nampak floating dalam 70 lebih dolar. Hopefully dia akan turun lagi lah. Sebab ni pun aduh, ini actually pun ni lah apa nafsu ke apa lah. Temptation dia macam aduh nak tekan and then macam ni lah apa kan nak main lot besar-besar lagi oi bahayalah benda ni psikologi kena jaga psikologi lah dia tak boleh rush lah forex ni dia tak boleh rushing lah dia sebab dia big trader tahu you rush yang especially yang tadi oi mana AUD Chef I think it's AUD Chef AUD Chef ke apa dia punya ni ni lah fake out lah ini I nak tunjuk lah you orang kena jaga-jaga lah time dia dah buat macam ni kalau you punya stop loss tadi letak mana-mana atas zone ni ke mana-mana itu jaga-jagalah ini memang very clear sign ini pun entry pun ke laut punya entry lah jauh kan sebab based on belakang-belakang ni dekat area-area ni kan dekat area-area ni entry sebab nampak ingat ada QM ni semua ingat power lah kan lepas tu ada drop base drop sini ada macam ada resistance dan tengah-tengah ni ada apa-apa lah macam-macam lah ke laut lah lepas dia dah buat fake out lagi baru you nampak lagi clear oi fake out ni dia nak cocok ke atas baru you pergi cari atas-atas ni ada apa atas-atas ni ada resistance dalam ni pun mungkin ada fake out lagi ni dalam ni kalau you zoom in letak M15 ke apa ni ada fake out dalam ni pun ada fake out kecil-kecil lah fake out kecil lah dekat sini pun ada area dia ni lah kemungkinan lah dia akan pergi tapi dia terus ke atas sekali lah so jaga-jaga lah ini memang bahaya lah ni tadi kalau dah nampak benda-benda ni kan dia dah buat macam umpan-umpan dia buat resistance dekat sini nampak dia buat resistance mesti ramai yang nak sell kat sini kan so dia pun terus cocok ke atas so yang letak stop loss dekat area zone ni lepas tu yang letak buy order dekat atas ni buy stop dekat atas ni semua dah kena lipat lah so jaga-jagalah kalau nampak benda ni tadi pun ingatkan dia akan main-main dekat bawah-bawah ni je sebab dia pun dah tunjuk engulfing semua sign turun-turun semua tengok-tengok dia pergi cocok ke atas so nasib baiklah at the moment tadi memang stop loss tak tinggi lah sebab tadi zone marking bawah sini sampai sini kot tadi zone lebih kurang sampai sini lah I think so nampak dia dah buat macam fake out ni terus tarik atas lah apa lagi kan terus tarik
stop loss tinggi lagi lah. Dapat hopefully dia dapat selamatkan dia and dia bukan terus tembus ke atas naik uptrend lah. Dia just cocok ke atas and then drop. Lepas you dah tengok tu, then you boleh lega sikit lah. You boleh tarik balik lah you punya stop loss ke bawah kan. So I think that's all for today. Yang entry yang nak cakap bodoh-bodoh sikit. Ni pun tengok Euro JPY pun dia dah canak balik. Ni mungkin saya ni second punya level dekat sini lah. I marking. Hopefully dia boleh rebound dekat sini lah. Sebab ni ada king drop base drop. Ada king ni cocok bawah cocok atas. Belakang-belakang dia ada QM level. High low, high low low. So mungkin harap dia boleh main dekat area ni lah. Jangan lebih-lebih lah. Jangan naik balik lah. Ni pun tadi dah profit. Short dah profit dalam 40 lebih pip kan. Tak nak tutup sebab target 50 pip ke apa kan. Ni kalau ikutkan kalau pucuk sampai sini dah tak sampai lagi. Hampir 50 pip lah. So naik balik sekarang hopefully just area ni je lah dia melantun kan. Kalau tidak ni pun dah fail lah. Kalau tidak tutup lah kan. Stop loss actually sekarang punya pasal dia kalau dia tembus ni tak nanti suruh letak sini lah stop loss kan. Area ni lah stop loss kan. Tengoklah macam mana ni Euro JPY. Tadi cantik-cantik tak tutup. And that's all lah I think for today. Ni semua dia dah turun lah. Hopefully dia akan continue lah. Jangan main tipu-tipu. Jangan turun sikit lepas tu cocok balik ke atas. Ni just based on this one lah. Drop king saja. So inilah entry hari ni. Ni tengok. Aduh, gold dia naik balik. Mana takkan sini saja dia pergi kan. Pergilah bawah sini. Aduh. Ni pun sebab pasal nak hit TP punya pasal. Ni hopefully dia akan rebound dekat area ni lah. Ataupun ni kan. Sini ke. Dia naik balik nanti dia harap dia turun balik atas. Biasanya kalau gold ni dia memang laju lah. Dia turun laju, naik laju lah. Tapi kalau tengok H1 dia ada dia memang react dekat area-area ni lah. Structure ni pun kira structure breaker juga lah. Dia break structure ni kan. Ni high low, high. Lepas tu dia buat low low. So dia dah consider dah break ke downtrend lah. So high low, low high, low low dia break. So dekat ni dia punya extreme lah. So structure ni dia dah break. So area ni kemungkinan dia akan melantun kat sini continue dia punya downtrend lah. Itu saya punya analisis lah. Tak tahu betul ke tak tahulah ke laut ke tak kan. So I think that's it untuk hari ni. Harap dapat belajar lah kan. Belajar bersama-sama lah kita kan. Loss. Kalau loss pun loss bersama-sama lah kan. Tapi kena pandai-pandai lah bikin. Yang selalu saya nak sebutkan, saya nak remind myself also. Saya nak remind saya sendiri pun kena jaga-jaga dengan fake out ni lah. Sebab benda-benda ni dia lama, dia main lama. Dia lama dia main. You selalu nanti setiap jam you buka MT4 dia dekat sini. Setiap jam you buka MT4 dia dekat sini. Mesti you tangan gatal punya. Mesti you nak masuk juga. Lama punya berapa jam dia kat sini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 jam dia main-main dekat area ni. Sekejap turun, sekejap naik balik, sekejap turun. So dekat sini dia macam you lama, you selalu buka MT4 nampak. Dekat ni. MT4 buka dekat sini. Itu yang buat orang kita macam buat saya lah. Macam gatal, tangan gatal nak tekan lah, masuklah sebab dia tak tembus-tembus kan. Tapi lalas terus dia cocok ke atas. Ni cocok tak jauh lah I think. Dalam 10 pip macam tu lah dia cocok. Pun cukup lah. Ada yang nak masuk sniper ke yang letak stop loss. Ataupun orang yang macam saya entry bawah-bawah ni. Dia punya stop loss 30 pip pun dah ni lah. Lebih kurang lah. Ngam-ngam lah 30 pip. Tak sampai lagi. Lebak dia lah. Dia tengok lah mana yang entry kan. Mungkin dia entry dekat sini ke, yang ada yang entry kat sini ke. Dia pandai-pandai lah yang kalau yang entry kat sini tadi tapi stop loss letak 30 pip. Mungkin safe lah kan. Tapi orang ada yang entry semalam, yang entry kat sini semalam, semua dah ni lah lipat lah. So that's it I think. Itu je. Harap-harap dapat belajar. Okay. Harap kembali bersama masa depan. Thank you and take care. Bye-bye.